Sejuk cakaplah, sejuk semua boleh sejuk. பொங்கு சாவல பாருங்க பொங்கு சாவல ada di sini. Mana ini? Satu lagi kamu madu. Agak panas sadam. Ayo Pak, sadam panas. Ayam sadam. Goreng. Ada kah? Apa siap? Nasi ganda. Nasi ganda. Nasi ganda. Hai, tapi tidak. Sama-sama. Okey. Agam terbaik. Assalamualaikum, salam sejahtera. Ingin cari kenderaan? Tak tahu nak cari siapa? Jom, selamat datang ke Zara Honda Pilot. Dengan pengalaman luas dan mempunyai hubungan baik dengan pelbagai jenis bank di dalam Malaysia. Terdapat pelbagai kereta yang ready stock dan anda tidak perlu menunggu lama. Anda ingin jadi seperti mereka yang datang dari pelbagai jenis negeri di dalam Malaysia. Ingin dapatkan kereta kegemaran anda? Boleh hubungi saya. Ingat, kita buat sampai jadi, janji awak happy. Malah foto polis datang. Ini?
Dia dari Terengganu. Tu Ayub Han tau. Ayub Han. Dia lah kan? Dia. Ya. Masuk kotak. Tak masuk kotak. Kena kata. Bahaya. Kena sitang ni. Sekejap.